Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bandau, Datuk Wetrom Bahanda mengesahkan penyertaan beliau dalam Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM secara rasmi malam Jumaat. Pengumuman terbabit sekaligus menjadikan teka-teki dan spekulasi mengenai status Wetrom selepas disahkan keluar dari Bersatu Sabah terjawab. Dalam satu sidang media khas malam ini, Wetrom memberitahu pemberita, beliau menyatakan kesediaannya bertanding di kerusi Parlimen Kota Marudu atas tiket KDM. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media khas selepas majlis makan malam solidariti bersama pemimpin KDM di Dewan Haka di Kota Kinabalu malam Jumaat. Turut hadir dalam sidang media Presiden KDM Datuk Peter Anthony. Dalam pada itu, Wetrom turut memberitahu pemberita beliau telah memberi makluman rasmi meletakkan jawatan sebagai Ahli Bersatu dan juga jawatan sebagai Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Jino. Okay. Saya secara sah telah keluar daripada Parti Bersatu. Saya mengumumkan untuk bertanding sebab melihat kepada keadaan di Kota Marudu dan aspirasi rakyat. Dan pada dasarnya memang pada awalnya memang saya telah memilih seperti yang kamu tahu. Tapi bila kita berbincang di Akarumbi dan juga rakyat di Kota Marudu, dan saya mendengar hasrat mereka, perjuangan KDM ini lebih serasi dengan perjuangan kita. Sebab itu akhirnya saya telah memilih untuk bersama-sama dalam KDM, berjuang bersama-sama dengan KDM untuk rakyat Kota Marudu dan juga secara keseluruhannya untuk rakyat di Sabah.